Polis Kelantan memperkukuh kesiapsiagaan anggotanya untuk menguatkuasakan SOP menjelang pembukaan sempadan negara mulai 1 April depan. Ketua Polis Negeri Datuk Syafin Mamat berkata, sebagai langkah berjaga-jaga, pihaknya termasuk pasukan gerakan am dan polis marin akan meningkatkan kekerapan rondaan di kawasan sempadan. Semua ketua polis daerah juga diarahkan bersedia bagi meningkatkan kawalan kerana SOP antara Malaysia dan Thailand dijangka dikeluarkan dalam masa terdekat. Tempuan turut diberi perhatian terhadap lokasi panas seperti sempadan dan pengkalan-pengkalan haram. Beliau berkata demikian selepas majlis penutup Fun Ride sempena peringatan Hari Polis ke-215 di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Kelantan di Kota Baru. Dalam perkembangan lain, beliau berkata SOP Bazar Ramadan masih belum dikeluarkan namun pihaknya akan membuat pemantauan khususnya bazar besar bagi mengelakkan kesesakan ketika membeli juadah.